Kota Raja Terima kasih Datuk Pengurusi Saya ingin menyentuh 01000 Pengurusan berserta dengan 1000 Dasar baru Saya ingin bertanya kepada Menteri Sekarang ini bajet untuk Penjagaan Kesihatan kita hanya lebih kurang 4 0.4% daripada GDP kita. Adakah um, menteri uh, bercadang atau kementerian bercadang supaya uh, memohon kepada kerajaan uh, yang kita sekurang-kurangnya untuk mencapai kepada satu average global kita dalam dalam 6%. Kita ada 2% lagi. Saya kira dengan peningkatan 2% uh, bajet ini maka banyak yang boleh dilakukan oleh kementerian uh, um, kesihatan ya yeah, itu dengan dasar baru saya ingin balik kepada one care uh, yang uh, telah uh, di sekarang menjadi uh, per, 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 perbincangan hangat mengenai stage 4 tingkat keempatnya ya apa tahap pertama tahap kedua tahap ketiga ah uh, untuk memperkasakan dan untuk membaiki servis di uh, uh, hospital awam dan uh, public health ya uh, boleh diterima uh, memang kita menyokongnya namun uh, tahap keempat di mana kita bercakap mengenai integrasi uh, di antara uh, perkhidmatan kesihatan uh, awam dengan perkhidmatan kesihatan swasta ya dan bagaimana uh, perkara ini akan dilakukan dan berkenaan uh, mengenai uh, NHFA iaitu National Health uh, Fund uh, Financing Authority ini yang selalu disebut di dalam akhbar ya oleh juga oleh oleh pegawai-pegawai uh, daripada kementerian uh, kebimbangan kita adalah apa kita apabila kita membaca bahawa uh, dalam uh, siapakah yang akan mendanai uh, National Health Fund ini National Health Fund ini Uh, yang kita baca uh, everybody has to pay semua orang perlu membayar kecuali golongan-golongan tertentu yang akan dibiayai oleh kerajaan. Jadi uh, apa kuantumnya? Banyak mana yang perlu mereka bayar dan uh, dan uh, bagaimana pengurusan yang kita kita faham bahawa Uh, akan ada satu badan ataupun satu uh, organisasi yang asing daripada uh, Kementerian Kesihatan yang akan menjaga ataupun akan mengurus uh, keuangan yang dijangka uh, 50 bilion uh, daripada analisa dan uh, apa ni this apa orang kata figures ni is thrown into the public jadi uh, bagaimanakah Uh, uh, perkara ini belum lagi jelas kepada kita kita mahu supaya sebelum kerajaan melaksanakannya ia mendapat persetujuan sebahagian besar daripada rakyat terutamanya daripada uh, stakeholder seperti para-para uh, doktor di dalam Medical Practitioners Coalition Association dan sebagainya mereka mengatakan bahawa mereka tidak di... Um, berunding, dia ajak berunding sama Ya, yang dia ajak berunding sama mungkin Malaysian Medical Association dan Malaysian Medical Association Persatuan Perubatan Malaysia ini tidak mewakili kesemua keseluruhan doktor walaupun dia adalah organisasi yang tertua di dalam negara kita ini sehubungan dengan itu juga kita apa ni kita perlu kita juga perlu belajar daripada Amerika, Amerika Syarikat apabila mereka menggunakan third party organisation ya badan pengurusan ketiga yang bukan terdiri daripada kalangan apa uh, apa ni um, kumpulan perubatan mereka adalah pentadbir HMOs uh, apa ni MCO dan TPA semuanya ini semua inilah yang sebenarnya meningkatkan kos uh, kepada uh, kepada uh, pengguna khidmat kesihatan itu jadi um, masalahnya ialah ada pihak yang akan membuat keuntungan daripada apabila kita menubuhkan National Health Fund ini dan kita perlu perincikan bagaimana dana yang besar ini akan ditakbir. Ya, dan ini uh, ketelusan ini perlu ada kalau tidak saya ingat tidak akan mendapat sokongan daripada sebahagian besar daripada rakyat dan juga stakeholdersnya ya, sebab uh, disebut yeah, so much of the cost of healthcare has nothing to do with what is happening at the bedside. ya ini adalah gambaran yang diberi oleh apa yang berlaku di Amerika Syarikat seterusnya um, um, saya ingin uh, menyentuh tentang kosong 60200 iaitu uh, amalan perkembangan farmasi uh, sehubungan dengan kera rancangan kerajaan untuk uh, mengadakan one, one care um one care ini maka uh, kita ada kumpulan-kumpulan korporat-korporat yang sekarang sudah menyiapkan diri untuk mereka mendapat manfaat daripada penswastaan ataupun um, daripada uh, sistem yang baru ini antaranya adalah berjaya kumpulan berjaya yang kita tahu dia adalah satu syarikat yang sangat besar, satu korporat yang sangat besar, dan uh, diwawarkan dalam akhbar bahawa dia akan menggunakan subsidiernya Cosway seorang uh, satu organisasi ataupun badan perniagaan multi level, ya, yeah, dan uh, mereka akan membuka farmasi-farmasi uh, di mana ada Cosway ini. Jadi sejauh mana di segi polisi kita membenarkan uh, ataupun kita akan membiarkan bahawa perkara ini berlaku di mana farmasi uh, di mana tempat uh, ubat di Dispense ya, yeah? this is dispensing not uh, over the counter punya ni. Jadi uh, akan akan apa ni? Um, akan dimanfaati ataupun akan akan diguna sebaiknya oleh oleh syarikat-syarikat seperti ini. Kebimbangan kita adalah oleh kerana syarikat seperti ini begitu besar dan mempunyai kemampuan keuangan, ia akan menjadi satu uh, monopoli kepada uh, apa ni uh, apa apa ni peng, uh, di, uh, pharmaceutical industry ya dan inilah uh, apa yang uh, akan akan menyebabkan mungkin individual pharmacies farmasi-farmasi secara individunya akan mungkin mengalami uh, uh, kemerosotan kemudian hari kerana ini adalah direct selling business jadi macam mana kita nak campurkan perkara ini dengan farmasi uh, kemudian saya nak sebut tentang Uh, um, fasiliti baru 100700 saya nak kaitkan ini kepada uh, klinik satu Malaysia uh, saya uh, dipahamkan uh, oleh uh, ramai uh, pengamal perubatan bahawa klinik satu Malaysia tidak perlu mengikut garis-garis uh, panduan yang ketat yang seperti dikenakan kepada klinik-klinik swasta ataupun hospital-hospital swasta yang makna kita ada private Uh, health services and facilities act dan uh, oleh kerana ianya private maka uh, yang dikuat kuasa atas private entities ya yeah, tidak dikuat kuasa di atas premis-premis kerajaan ya yeah, sedangkan uh, premis kerajaan uh, memberi uh, juga khidmat yang sama cuma klinik satu malaysia ini tidak ada doktor dia ada MA dan dia ada uh, jurawat berfungsi daripada 10 pukul 10 pagi eh, pagi hingga 10 malam. Jadi persoalannya kenapa klinik Satu Malaysia ini substandard daripada klinik-klinik biasa. Ya, jadi adalah uh, satu double standard yang dikenakan kepada uh, kepada uh, klinik-klinik. Maknanya kita penalize klinik-klinik uh, swasta ataupun hospital-hospital uh, uh, dan sebagainya perlu dat, perlu bila nak ditubuhkan perlu sampai kepada satu piawai. Tetapi bila klinik Satu Malaysia kita uh, menurunkan apa ni, piawainya maka adakah ini bermakna uh, orang yang miskin, orang yang tak mampu pergi ke klinik uh, yang berbayar maka they are receiving substandard care uh, saya mohon mencelah takut saya tak sempat iaitu isu uh, klinik Satu Malaysia, saya mohon Kota Raja masukkan Selain daripada itu uh, yang disebut ialah aduan kepada mereka yang bertugas sehingga dikatakan terpaksa bertugas uh, lebih kurang ya 12 jam. Ha, eh, daripada pukul 10 pagi sampai pukul 10 pm dan satu. Kemudian mereka juga bekerja pada hari cuti. Ya, eh, sebab uh, ini klinik satu Malaysia ini ialah uh, 24 jam dan mereka tak boleh claim overtime. So perkara, perkara ini saya mohon sebagai celahan sebab saya takut walaupun saya ada isu di sini bagaimana uh, pihak kementerian uh, melihat uh, melalui Kota Raja uh, tentang uh, meringankan beban mereka sehingga menyebabkan mereka ini bertugas langgadaan begitu apa beban sekali ditambahkan dengan pasien yang datang tu bukan sikit tapi ramai jadi saya harap uh, dapat masuk dalam ucapan Kota Raja <tuh> Terima kasih Pak Bukunta. Uh, saya kira uh, Menteri akan menjawab uh, uh, ataupun akan respon kepada apa yang dibangkitkan oleh Pak Bukunta. Seterusnya saya ingin ke uh, P 42 006 00 ataupun 00 mengenai hospital baru. Saya ingat saya biasa tanya dalam Dewan yang Mulia ini tentang Hospital Kelang, ya di mana uh, pesakitnya terlampau ramai dan saya mendapat jawapan pada ketika itu daripada Menteri bahawa ada bangunan atau blok baru yang akan dinaikkan sehingga sehingga hari ini saya tak nampak apa-apa perkembangan uh, yang yang berlaku Menteri. Terima kasih uh, Datuk Pengerusi.